Testing. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, malam ni saya nak buat perkongsian ilmu sikit lah. Okay. Malam ni saya nak cerita tentang basic lah. Okay, ataupun introduction untuk saham ni lah. Okay, so malam ni saya bagi peluang pada mungkin anda trader yang baru dalam pasaran ataupun newbie. So, saya setting saya punya ni dulu. Sementara tunggu yang lain, rakan-rakan kita yang lain masuk. So, saya setting saya punya indicator dulu. So, so untuk live Facebook saya akan saya apa ni gunakan standard ni indicator lah, iaitu Ichimoku dan EMA 50. So ini simple punya cara lah untuk kenal pasti uptrend dan downtrend. So ingat untuk perkongsian ilmu dan live ni saya akan ajar satu teknik yang dah pun terbukti boleh buat duit insyaAllah. Okay, so teknik ni simple sajalah. Okay, yang pada saya kalau anda ikut apa yang saya ajar, apa yang rule yang saya tetapkan, insyaAllah boleh buat duit lah, insyaAllah lah. Okay, dalam live saya kali ni saya tak akan bagi, lepas ni saya tak akan bagi counter buy call atau sell call lah. Saya tak boleh bagi buy call atau sell call. Okay, so saya hanya bagi mungkin saya akan sebut lah counter-counter untuk kajian lah. Okay, bukan buy call atau sell call, sebab kena ingat individu yang boleh bagi buy call atau sell call adalah yang ada lesen saja. Okay, saya ni adalah pelabur runcit biasa yang ada pengalaman dan ada ilmu tentang technical analysis. So tak boleh nak bagi buy call dan sell call. Kalau anda nak buy call sell call, anda kena rujuk lah broker-broker yang bertauliah lah. Okay, so actually sebenarnya remiser pun tak boleh bagi buy call sebenarnya. Okay, yang boleh bagi buy call dia ada bahagian dia lah. Dia ada broker-broker. Kalau anda perasan ada broker yang bagi, kalau anda biasa dapat lah, okay? Macam dia, macam RSB Investment, dia ada pernah bagikan apa ni, entry price, target price, lepas tu cut loss. So ada setengah broker, ada beberapa broker lah yang biasa bagi. Dia orang boleh bagi buy call dan sell call. Okay, so dia orang ni ada lesen lah. Okay, berbanding dengan saya ni hanyalah pelabur runcit saja. So kalau saya nak cerita dari segi pengalaman dan mengajar teknik analisis, tak ada masalah. Dia tak salah di sisi security commission lah. Yang salahnya kalau saya bagi buy call dan sell call. Okay, itu adalah kesalahan besar lah. Okay, sebab kalau ikutkan dalam security commission, memang dia ada nyatakan lah bahawasanya kalau individu biasa tak ada lesen, tak boleh nak cakap pasal, bukan tak boleh nak cakap, tak boleh nak bagi buy call atau sell call lah. Tak boleh nak mempengaruhi investor untuk membeli atau menjual satu saham lah. So saya hanya ceritakan berdasarkan kajian sajalah. Okay, berdasarkan chat-chat yang sudah pun berlaku. Okay, so itulah. Okay, bukan saya saja yang mana-mana, siapa-siapa sekalipun, even remiser pun tak boleh bagi buy call jugalah. Okay, so itulah sebab baru-baru ni ada case lah. Okay, pasal benda ni lah, pasal security commission SC, dia betul-betul ambil serius lah terhadap benda ni. So saya kena jagalah, okay, supaya tidak menyalahi undang-undang. Okay, so berapa orang dah join saya punya live ni? So far boleh dengar tak? Okay, saya minta maaf kalau saya punya live ni berdengung. Okay, sebab saya masih tak boleh cari sebab apa lagi masalah. Dia jadi bila saya live ni, dia jadi dengar suara tu macam dalam gua. Okay, satu lagi saya nak minta maaf kalau let's say kalau saya tengah live tiba-tiba terputus. Okay, sebab laptop saya ni ada masalah sikit. Saya tak tahu masalah apa. Bila live je dia jadi cepat panas dan dia akan restart automatic. So kalau terputus tu saya minta maaf lah. Okay, tapi saya cuba saya cuba buat live ni secepat mungkin lah. Okay, tak ambil masa yang lama lah, insyaAllah. Okay, so malam ni saya nak cerita lebih kepada
basic saham lah, okay. Basic saham. So saya nak tahu ada ke yang dalam ni, yang dalam live ni yang masih lagi baru dalam saham, maksudnya tak tahu lagi apa itu pelaburan saham, apa itu saham sebenarnya, dan macam mana nak mula dengan pelaburan saham ataupun nak trade dalam saham ni. Okay. So saya nak tahu jugalah, kalau ada tu boleh komen lah, okay. Soalan, nak kemukakan soalan pun boleh. Okay. Okay, Tuan Mazian, Tuan Taufik. Okay, terima kasih join saya punya live malam ni. Okay, mereka ni adalah super trader advance dalam grup saya lah. Okay, so banyak-banyak terima kasih lah pada anda yang support saya. Okay, tapi malam ni saya nak cerita basic saja, basic ataupun intro pasal saham, sebab saya nak bagi pendedahan lah pada rakan-rakan kita yang belum terlibat dalam dunia pelaburan saham. Okay. Okay, tak apalah, saya start dulu. Macam ni. Ini adalah chart apa ni, untuk ataupun carta lah, carta teknikal analisis untuk KLCI lah, KNFUM KLCI. Okay, so basically okay, saya nak mulakan dengan macam mana kita nak mula melabur dalam saham lah. Okay, so basically kalau anda baru lagi dalam saham, maksudnya anda ni zero betul-betul, okay, first thing anda kena buat adalah kena buka akaun saham lah. Okay, kena buka akaun saham. Okay, saya tulis nota sikit lah. Okay, so ini pendedahan lah kepada anda yang baru dalam dunia pelaburan saham. So apa pula anda buat adalah, okay, perlu buka akaun saham. Buka akaun saham. Okay, so nak buka akaun saham dekat mana? Okay, so anda kena buka akaun saham dekat Malaysia ni. Anda kalau buka bank tu, anda kena pergi bank yang ada investment lah, macam Maybank Investment, RHB Investment, Hong Leong Investment. Dia bukan bank biasa, okay? Dia ada beza lah, bank biasa, commercial bank dengan bank investment. So bank investment ni dia memang untuk buka akaun saham lah, untuk trading saham ataupun invest dalam saham. Okay, so macam mana kita nak tahu cara nak buka? Senang. Okay, so sekarang ni simple, zaman dah mudah, so kita boleh Google je sebenarnya. Google cara buka akaun saham. So memang mudah zaman sekarang ni buka akaun saham. Memang dah banyak banyak sharing lah, terutama dalam zaman IT sekarang ni memang banyak lah. So antara page yang saya boleh recommend pada anda ni Majalah Labo. Majalah Labo ni bagus, banyak info yang pada anda yang newbie dalam saham boleh rujuk Majalah Labo. Banyak ilmu-ilmu ataupun perkongsian yang dibuat lah. Okay, macam ni nampak, dia ada cerita cara buka akaun CDS di Maybank. Lepas tu bukan di bank je, banyak juga bank yang menawarkan untuk buka akaun saham lah. So dia orang ada platform lah, okay, bukan Maybank saja. Antara yang famous Maybank lah. So kalau anda buka akaun saham, anda kena pergi ke kalau Maybank Investment lah, okay. So sini kalau anda buka kat Majalah Labu ni, memang dia ada cerita lah step-step macam mana kita nak buka akaun saham, apa yang perlu ada. Kita kena sediakan salinan kad pengenalan, lepas tu penyata bank, lepas tu apa lagi, isi form, kena isi borang, lepas tu kena hantar lah, submit. Okay, dalam masa beberapa hari nanti anda akan dapat anda punya account lah, okay. Nanti anda boleh login lah, boleh login pada platform Maybank. Okay, so sekarang ni mudah, okay, everything dekat Google dah macam-macam. Kat Google ni banyak ilmu sebenarnya, okay, even ilmu advanced dalam technical analysis pun banyak. Tapi benda ni dia terlalu banyak pun kita tak tahu mana nak guna, kan. So kadang-kadang kita perlukan jugalah belajar dengan seseorang yang dah berpengalaman, yang boleh tunjuk mana ilmu yang perlu belajar, mana ilmu yang tak perlu belajar. Okay, sebab technical analysis ni banyak, ataupun ilmu fundamental analysis ni banyak. Okay, so step pertama kena buka account lah. Okay, so anda boleh Google je. Ini bagus, website majalahlabo.com ni bagus, banyak dia cerita pasal pelaburan saham, macam mana nak bermula, apa beza pelaburan saham dengan unit trust semua. Bagus eh, so anda boleh Google. Okay, ni saya boleh share lah tip macam mana anda nak mula untuk melabur saham lah. Okay, so kena buka akaun saham. Okay, buka akaun saham. Yang kedua, apa yang perlu anda tahu pasal pelaburan saham ni adalah, okay, anda kena tahu
kos-kos yang terlibat dalam account dalam jual beli saham ni. Okey, so kos-kos terlibat ni, antara kos yang terlibat adalah brokerage fee, yang kena tahulah itu broker punya fee lah. Okey, brokerage fee, fee dalam saham lah, apa ni, kos transaksi saham. Okey, antara salah satunya adalah brokerage fee lah. Okey, brokerage fee, lepas tu lepas tu stamp duty, banyak, dia ada tiga kos je, stamp duty. Jadi lepas tu yang ketiga adalah clearing fee. So kos dia biasanya okay, untuk brokerage ni dia bergantung pada broker lah. So anda kena cari broker yang friendly lah, tak kisah mana-mana broker, ada kelebihan, ada kelemahan dia sendiri. Okay, tapi bagi saya kos transaksi saham ni dia kira macam ni, anda tak payah pening kepala berapa persen semua, sebab lain-lain broker dia ada rate dia, dia ada offer rate dia tersendiri lah. Okay, so nasihat saya cari broker yang murah lah. Okay, yang saya boleh suggest, kalau dari segi broker paling murah, brokerage paling murah, boleh tengok M Plus Melaka Security, boleh Google Melaka Security, dan satu lagi UOB, antara yang brokerage fee yang murah lah. Okay, tapi macam Maybank dia bagus lah, walaupun brokerage dia pun okay juga. Okay, dia bukan kata mahal sangat lah. Okay, tapi sebenarnya brokerage fee ni, okay, tak perlu berkira sangat lah. Sebab apa? Sebab dia kira macam ni tau, daripada jumlah transaksi tu, kos dia, kos untuk brokerage beli dan jual lebih kurang 1-2% saja. Okay, so maksudnya macam ni, kalau anda ada RM10,000, anda beli satu saham tu dengan RM10,000 lah. Okay, RM10,000, so kos dia adalah 1-2% saja daripada RM10,000. So maknanya kalau 1%, okay, darab dengan 1%, kita ambil 2% lah, katakanlah 2%. Okay, sebab dia 1-2% bergantung pada broker yang anda pilih lah. Tapi dia tak banyak lah, 1-2% saja. Okay, so dalam saham ni, okay, setakat 5%-10% tu insyaAllah mudah-mudah boleh dapat kalau ada ilmu lah, kalau tahu lah. Okay, so kalau brokerage fee, cara dikira saya senang saja, sebab saya tak berapa detail sangat, saya tak tengok sangat lah brokerage fee berapa dikira, berapa dikira. So yang saya tahu dikira lebih kurang 1-2% saja. Okay, so kita standby lah, dalam lebih kurang RM10,000 kita darab lah, kita boleh darab RM10,000 darab lah dengan 2%, darab dengan 0.02, 2% bagi 100 lah. So lebih kurang 200 saja kos dia kalau RM10,000, modal RM10,000. Okay, so lebih kurang RM 200 saja. Maksudnya pergi balik lah, maksudnya beli dan jual lah. Beli dan jual 200 sahaja. So 2%. So biasanya kalau kita buat untung dalam saham tu, lebih kurang dalam kita buat dalam 5%, so kena tolak 2% lah. So net kita untung 2% saja. 3%. Tapi ini lebih kurang anggaran lah, 1-2%. Selalunya kalau ada pilih broker yang murah, lebih kurang 1% lebih lah. 1% je lebih kurang macam tu lah. Kena cari broker yang murah lah. Okay. Tapi ni saya cakap contoh lah, kita ambil 2% ambil contoh. So kos dia lebih kurang 1-2% saja. Okay, dia tak mahal. Okay, lagi apa lagi saya nak explain malam ni untuk anda pasal kos. Lepas tu saya nak cerita sikit lah. Okay, kalau kita beli saham ni, kita beli syarikat atau kita beli company. Okay, sini saya nak tengok berapa orang yang join. Okay, dengung sikit, itulah. Apa ni, berdengung kan? Itulah, berdengung. Berdengung tu saya tak boleh nak elak lah, saya tak tahu sebab apa. Saya masih lagi tercari-cari sebab apa daripada hari tu lagi. Tak jumpa-jumpa lagi. So, tapi tak apa, as long as anda boleh dengar, tak ada masalah lah, okay? Okay, so 12 orang join live saya malam ni. Tak apalah, ini pun nanti video ni saya akan post dalam saya punya page lah. Okay, so malam ni saya nak cerita pasal ni lah, untuk intro lah, intro pasal saham lah. Okay, so sambung balik, dia adalah kos. Kos dia adalah lebih kurang kos transaksi saham lebih kurang 2% saja.
1 ke 2% kos untuk jual beli saham, 1 ke 2%. Okey, yang ketiga anda kena tahu, kalau kita beli, kita jual beli saham ni, okey, jual beli saham ni bermaksud kita beli bukan berdasarkan kita beli jual beli nombor, kita beli syarikat tau. Okey, maksudnya kita beli saham, kalau kita ada 100 unit saham Nestle, bermaksud kita memegang, kita memiliki saham itu sebanyak 100 unit. Anda kena faham macam tu. Okey. Maksudnya kita adalah owner, kita pemilik syarikat, kita adalah 100 unit. Contoh untuk saham Nestle, 100 unit Nestle lah, kita ada saham Nestle 100 unit. Okey. Dia macam mana saya nak cerita? Okey, dia macam ni lah. Kalau dekat Malaysia kita guna Bursa Malaysia lah, Bursa Malaysia kira perantaraan lah. Okey, Bursa Malaysia, Bursa Malaysia Berhad. Okey, merupakan perantaraan lah antara antara buyer, buyer dan seller lah. Untuk transaksi tu berlaku, dia perlukan ada Bursa Malaysia lah. So Bursa Malaysia ni bawah dia ada broker-broker lah, broker-broker bertaliah macam RHB Investment, Maybank Investment, lepas tu broker-broker lain, M Plus, Malaysia Security. Jual beli saham ni dengan adanya Bursa Malaysia, kita boleh berjual beli saham. Okey. Apa lagi, ada soalan ke? Saya ada soalan ke nak tanya berkenaan dengan untuk beginner dalam saham ni? Okey. Saya rasa dalam yang join saya ni banyak yang dah advance ni, yang dah pernah jual beli saham. Okey. Mungkin yang newbie-newbie tak banyak ni, sebab saya nampak ni banyak yang dah pernah jual beli saham lah. Okey. Salam tuan, saham apa yang boleh buat untuk long term, tak padangan sikit? Okey, saham nanti saya share lah. Long term, long term ni kena tengok fundamental analysis lah. Okey, kalau long term memang kena, nak tak nak kena rajin study fundamental, tak boleh bergantung pada technical saja. Okey, assalamualaikum tuan. Okey, suara berdengung, ya betul berdengung. Guna kajian Malaysia Stock Business, ya betul Malaysia Stock Business, ataupun iSaham. Saya selalu study lah guna, ataupun TradingView yang baru lah, tapi so far TradingView saya sendiri pun tak explore habis lagi. Ok, so saya gunakan Malaysia Stock Business lah, lagi mudah. Ok, sebab boleh save kita punya chart, kita apa ni, kita punya study chart. Ok, ok, so Bursa Malaysia di bawah dia ada, Bursa Malaysia di bawah dia ada macam M Plus, Maybank Investment lah, saya tunjuk Maybank Investment, Maybank Investment, lepas tu RHB Investment. Kiranya Bursa Malaysia ni bawah dia, maksudnya segala broker ni, apa ni, Bursa Malaysia dia, platform jual beli saham, apa ni, broker tu sendiri yang sediakan, tapi yang monitor pergerakan capital market ataupun apa ni, untuk transaksi saham ke ataupun apa ni, derivative market ke apa ke, itu adalah Security Commission, SC lah. Security Commission, SC dan Bursa Malaysia lah, maksudnya yang pantau lah untuk pergerakan, untuk dalam proses jual beli saham ni. Okey, dan bawah dia ada Maybank Investment, lepas tu RHB Investment dan sebagainya. Okey, dan sebagainya, ini contoh lah. Okey, so so kita bila jual beli saham, kita mengharapkan keuntungan. Okey, dalam jual beli saham ni kita ada keuntungan dari segi yang selalunya yang famous adalah mengharapkan dua sajalah. Kita mengharapkan pulangan dari segi kenaikan harga saham. Yang kedua adalah dapat dalam bentuk dividen. Okey, yang famous dua ni lah yang selalu orang kejar. Okey, tapi tengoklah, kalau anda investor mungkin anda tengok anda fokus kepada apa, dividen ataupun apa ni, dari segi long term punya kenaikan. Okey, tapi kalau trader, kita hanya tengok kenaikan harga saham. Okey, so saya, macam saya lebih kepada trader lah. Okey, trader. So so kita lebih
untuk jual beli saham. Okey, keuntungan dalam saham apa ni, boleh kita perolehi dari dua benda lah. Satu daripada kenaikan harga saham, dan yang kedua adalah dividen. Okey. Dan minta dividen, okey. Okey, so kenaikan harga saham, saya bagi contoh macam inilah. Katakanlah pada tahun 2005 kita beli saham Nestle berharga RM40 contoh. RM40 pada tahun 2005. Tahun 2010 harga Nestle berharga RM80. So beza daripada kita jual dan beli, beza dia itu adalah keuntungan kita. Dia ambil kira macam inilah contoh dia. Harga saham Nestle, saham contoh beli RM RM30. Okey. So jual harga RM RM80. So beza tu adalah keuntungan kita punya untung lah. Okey, so beza daripada perbezaan harga beli dan jual itu adalah keuntungan kita. So 80 tolak 30, RM50. So untung RM50 tu adalah kita punya keuntungan lah. So ni pada harga lah, kira dia macam ni, okay? Satu unit, kita kena beli 100 unit at least. Satu lot lah, satu lot bersamaan dengan 100 unit. So kena darab lah. Okay, saya ambil contoh macam ni. Saya buka calculator. Okay, so beli harga tahun 2005, kita beli harga RM30. Darab dengan 100 unit. Satu lot 100 unit. So modal kita RM3,000. Okay? Modal kita RM3,000. So tahun 2005 kita beli RM3,000. Harga RM3,000 saham Nestle. Tahun 2010 harga dia RM80. Okay, RM80 sesaham. Okay. Lepas tu RM80 ni kita darab dengan 100 unit. Sebab satu lot adalah 100 unit. Kita kena beli minimum satu lot. Okay. So RM8,000. So RM8,000 tolak dengan RM3,000. RM5,000. So beza dia adalah RM5,000 ni keuntungan kita lah. Dia kira macam tu contoh dia. So dari segi ROI, return on investment adalah dia kena kira daripada harga harga jual tolak dengan harga beli. Okay, so RM50. Daripada untung tu bahagi dengan harga kita beli. Berapa yang kita beli. So 1.6. 1.6 darab dengan 100. Lebih kurang 166% ROI. Okay. So ROI ni basically tak perlu pening kepala lah. Okay. So kalau kita tengok dekat chart, kalau tengok dekat carta, kita boleh kira automatic ROI. Saya tunjuk contoh saham Nestle satu. ROI ni kira dia memang ada calculation dia lah. Harga beli, harga jual tolak dengan harga beli. Dapat jawapan perbezaan tu kita kena bahagikan dengan harga beli. Itu kira ROI. Okay. So, macam ni saya tunjuk contoh saham Nestle. Okay, saham Nestle ni kalau anda beli tahun 2005 dulu, boleh tengok lah. Okay, tahun 2005 dekat sini harga dia lebih kurang. Ni dia negatif ni sebab dia apa ni, dia ada bagi bonus, dia ada adjustment untuk price. So bukan negatif sebenarnya, harga actual dia tahun 2005 bukan negatif sebenarnya, dia ada harga dia. Dia sebab dia ada adjust. Kalau ikut dalam Malaysia stock business, dia dah adjust dah harga tu dapat negatif. Kita ambil contoh ni lah, 2010 lah. 2010 harga RM11. Okay, saya plot dekat sini. Kalau guna dekat software charting software ni memang best, sebab kita boleh kira ROI dengan guna kita just, dia ada tools dia untuk kira, senang saja. Okay, lepas tu 5 tahun kemudian kita jual dekat sini. Okay, so daripada sini ke sini, so kita just tekan kat sini long position, kita boleh kira berapa. Katakanlah pada tahun 2010 tu bulan 1 kita beli, harga ni RM11.
Okey, contoh ni contoh. Itu pada tahun 2015 kita jual pada harga RM55. So, kita boleh just tarik daripada atas. Senang kan? So, berapa ROI kita? Tengok percentage. ROI ni adalah percentage keuntungan kita daripada pelaburan kita lah. Macam ROI kalau ESB 7% setahun. So, ini 375% dalam masa 5 tahun. Ini dah dikira kira cara mudah lah untuk kira ROI. 375%. Okay. So, bagi saya sangat rugilah kalau anda tak mula melabur ataupun trade dalam saham ni. So, saham ni merupakan pelaburan yang menguntungkan lah. Okay. So, apa lagi? Okay, sebelum tu saya nak cerita lah, ini adalah Malaysia Stock Business. Software Malaysia Stock Business ni kena register lah. Okay, register percuma saja. Okay. Masukkan password dan masukkan ID dan masuk password dan boleh pergi ke advanced technical analysis. So tools ini bagus, anda boleh try kodek-kodek lah. Okay, dia yang best dia kita boleh save kita punya indicator. Okay, so itu je lah yang penting. Ini je lah yang penting tentang untuk intro saham. Yang penting anda buka account CDS dulu. So, mana nak buka, pergi kat Maybank Investment. Boleh pergi kat Maybank Investment contoh. Contoh pergi kat Maybank Investment, cakap nak buka account CDS. Okay, so dia akan bagi form lah. Dia akan bagi syarat-syarat dia lah macam mana nak buka account Maybank. Okay, lepas pada kita buka tu, kita ikut je lah instruction dia apa yang dia minta. Okay, so sangat senang lah. Okay, ni boleh tanya remiser anda ataupun mungkin boleh tanya dekat yang person in charge yang handle untuk buka account anda ni. Sangat simple. Okay, so sebab benda-benda ni sangat macam buka account, lepas tu istilah-istilah dalam saham anda boleh google je. Dalam majalah labu ni banyak sangat. Okay, yang susahnya adalah macam mana kita nak pilih counter untuk buat untuk invest ataupun untuk kita trade, untuk jual beli, untuk berdagang. Ha, itu susah. Yang itu memerlukan skill dan teknik lah. Itu memerlukan ilmu yang sangat tinggi lah bagi saya kalau untuk trading lah. Kalau investing, pakai simple analysis pun dah boleh buat duit lah insyaAllah. Okay, macam saham Nestle ni, nampak dia daripada dulu sampai sekarang naik, dia tak pernah jatuh. Okay, ha. Ini bukan buy call eh. Bukan saya nak bagi buy call ke apa. Bukan. Saya nak cerita lah macam saham Nestle pada tahun 2001. Daripada sekarang ni sampai sekarang ni, harga dia sentiasa menaik. So, itulah ada beza dari segi investment dengan trader. Trading. Trading adalah berdagang. Maksudnya kita beli dan jual. Kita boleh beli hari ni, esok pun jual, boleh terus. Boleh-boleh kata dalam masa singkat lah, kita boleh beli dan jual. Kalau investment ni, kita beli dan jual dalam masa bertahun-tahun selalunya. So, kalau untuk investment ni, kalau saya menggunakan kaedah momentum investing lah. Saya tengok technical dan tengok fundamental juga. Okay, untuk investment. Macam Nestle ni bagus. Company yang profitable. Produk ni pun kita guna tiap-tiap hari. So memang that's why dia naik. Ini antara salah satu company yang mahal lah dekat Malaysia, yang paling mahal sekali. Okay, so dah 28 minit. Tak, sekejap saja, 28 minit. Okay. Okay, so apa soalan yang anda tanya lagi ni? Okay. Ho, dengung. Kalau dengung, hukum apa tu? Itulah dengung. Saya minta maaf lah. Saya punya mic ni ataupun saya punya sistem setting untuk Facebook Live ni tak betul. Jadi saya pun tak tahu macam mana, sebab saya masih lagi tak cari cara untuk hilangkan dengung ni. Okay, tapi mic saya tak ada masalah, saya check. Sebab kalau saya buat rakaman video tak ada masalah. Okay. Bila masa yang sesuai untuk buat cut loss? Okay, cut loss ni saya bagi simple analisis. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Okay, selamat datang. Selamat datang. Selamat join live saya. Okay, macam ni, soalan macam ni kita nak, belum sesuai untuk cut loss. Cut loss ni kita, cut loss terbaik adalah kita guna strong support. Okay, strong support. Strong support paling simple lah untuk cut loss. Okay, saya ambil contoh counter saya main petik lah, counter Johor Team. Okay, so support resistance, anda kena pandai plot support resistance. Kata kalau anda tak tahu macam mana nak plot support resistance, macam mana kalau tak tahu tu, kena belajar lah, kena belajar. Tapi simple lah, support resistance ni sangat, sangat simple. Cuma kena banyak latihan sikit lah. Okay, tips dia, setiap kali ada 2 kali touch,
dia adalah resisten atau support. Macam ni, satu kali touch, dua kali touch. Sini satu kali touch, dua kali touch. So, sini boleh dikirakan resisten dan resisten become support. Okay, saya selalunya kalau untuk cut loss, memang ambil support resisten lah. Okay. Ini antara salah satu contoh lah cut loss. Okay. Lepas tu, kena upgrade lah. Support resisten ni boleh di upgrade selalu. So, kalau nak layan the trend, kena upgrade sentiasa lah. Support resisten ni, okay. Kena banyakkan plot lah, okay. Ni saya ambil contoh saham Johotin. So kena plot support resisten. So kita cari strong support, situ point cut loss lah, okay. Satu lagi cara, boleh pakai moving average lah. Ini antara favorite indicator saya lah, moving average. Moving average 20. Moving average 20 merupakan strong support jugalah. Okay. Ini paling simple lah. Cara paling sangat-sangat mudah untuk kita tentukan cut loss kita. Okay. Ini untuk swing lah. Okay. Sudah tentu untuk swing. Okay. Saya buat color. Okay lah. Okay. Ini color biru. So ini ingat ya, moving average pun merupakan strong support. Okay. Kalau macam saya, saya suka enter dekat dengan moving average lah. Saya tak suka kejar harga. Macam dah tinggi ni, saya tak akan kejar lah. Saya akan suka beli waktu dia rebound ataupun dia buat dia dekat dengan line moving average ni, supaya bila dia tembus saja line moving average, saya terus cut loss. Saya boleh dapat loss yang small tapi return berganda-ganda. Okey, so kena kita enter tu, kita kena strategi. Okey, kita tak boleh main enter je, tak boleh main masuk eh suka hati, tak boleh. Kita kena enter, kena strategik lah, kena point enter tu sangat penting. Itulah menentukan sama ada kita untung atau rugi. Sebab kalau kita enter dekat atas, biasanya susah nak kawal emosi. Okey, tambah-tambah kalau anda yang masih baru ni, memang sangat-sangat susah nak kawal emosi sebab kita tak tahu lepas ni nak pergi mana, saham tu nak naik ke turun. So kena belajar sikit lah. Okey, yang tu kalau nak beli dekat atas tu kena belajar sikit ilmu dia. Dia ada banyak lah. Okey, mungkin kalau beli dekat atas tu, kalau kita tengok cut loss lagi laju, boleh tengok pada time frame berlainan. Macam kita boleh guna 1 hour time frame. Okay. 1 hour time frame. Ni lagi nak cepat lagi lah. Boleh tengok support resistance dekat 1 hour lah. Lagi cepat. Lepas tu 30 minit. Ni multiple time frame confirmation lah. Okay. Benda ni. So time frame lagi kecil. Lagi pening kepala lah sebenarnya. Lagi susah kita nak baca sebenarnya. Tapi cara nak plot support resistance sama saja. Okay. So kalau anda yang baru-baru ni, tengok pada time frame 1 day je lah. Daily time frame pun dah okey lah. Okay. Yang penting pemilihan counter tu betul. Kalau ni tips untuk trading lah. Okay. Kalau untuk invest, lain pula. Untuk investment, lain pula. Okay. Okay, so clear eh. Topik malam ni saya nak cerita pasal intro pasal saham. So apa perlu anda buat sebenarnya kalau nak mula labur ataupun berdagang saham. So first kali kena buka account lah. Buka account. Kos dia RM10 saja lebih kurang. Okay, RM10 saja untuk buka CDS account. Okay, ingat buka CDS account. Lepas tu transaksi, kos transaction dia lebih kurang 1-2% daripada total modal kita. Katakanlah kita beli saham tu, satu saham tu jumlah modal kita adalah, bukan modal lah, kita beli saham Nestle berharga lebih kurang RM10,000 contoh. So RM10,000 tu darab dengan 2%. So kos jual beli lebih kurang 2% macam tu. Okay, kos dia tak bergantung pada broker lah. Okay, ni secara simple lah. Okay, kalau ikutkan memanglah dia ada rate dia macam brokerage fee, minimum RM8 kalau M plus. Lepas tu stamp duty dia tengok berapa jumlah modal kita yang kita beli. Dia kira macam itulah, tapi secara general atau nak kira mudah, saya ambil 1-2% je. Okay, so basically nak buat untung dalam saham ni senang sangat-sangat. Setakat 5%-10% tu insyaAllah boleh dapat. Okay. Bukan nak kata confirm, 100% confirm. Tak. Itu jadi tipu pula kalau saya kata confirm boleh dapat 10% senang-senang. Okay. Tipu pula. Tapi insyaAllah dengan ada ilmu yang betul, nak dapat 5-10% tu insyaAllah mudah-mudah je. Okay. Kena ada ilmu lah. Okay. Yang penting anda kena tahu ini macam mana nak buka akaun saham dan macam mana nak start jual beli saham. Okey. Lepas tu ini adalah poin nombor 3 ni adalah kita beli guna broker lah. Broker ni dikawal sendiri oleh Security Commission dan Bursa Malaysia. Okey. Yang kawal sendiri betul-betul adalah Security Commission. Bursa Malaysia ni kira macam orang tengah lah. Okey. Keuntungan dari saham pula dia ada sama ada keuntungan dari kenaikan harga saham dan dividen. Dividen ni untuk orang yang suka invest long term lah. Okey.
So, anda kena rajinlah, kena banyak. Okay, untuk anda yang beginner ni, saya galakkan baca buku tentang saham lah. Okay, so beli buku. Antara buku yang saya recommend adalah buku daripada Singapore tu. Siapa ni? Adam Ho. Adam Ho punya buku bagus, yang How to Make Money in Stock Market tu. Eh, sorry, How to Make Money tu bukan Adam Ho. Apa ni? Tajuk dia tu Adam Ho tu. Game of Stock maksudnya. Ada buku Adam Ho satu. Sekejap, saya search dekat sini. Boleh search buku dia, Adam Ho. Adam Ho Books. Okay, tajuk dia Game of apa ni, sekejap eh. Buku Adam Ho bagus untuk baca. Winning the Game of Stock. Ni buku ni bagus. Buku ni dekat MPH ada. Okay, boleh start baca buku ni, bagus. Okay, dia cerita technical analysis dan fundamental analysis, bagus. Okay, lepas tu buku yang saya suka juga, How to Make Money in Stock Market. Yang tu boleh start baca lah. How to Make Money in Stock. Okay, buku ni buku ni William O'Neill. Okay, How to Make Money in Stock Market. Ni bagus buku ni, baca. Ni market US lah, tapi boleh juga pakai untuk market Malaysia. So ni cerita, dia cerita agak advance sikit sebab dia ada cerita ucap pattern. Okay, so boleh baca dulu, boleh cuba-cuba baca lah. Okay, so memang dalam saham ni memang boleh buat duit lah, insyaAllah, kalau kita ada ilmu yang betul. Okay, so kena banyakkan cari ilmu lah. Okay, dia cara buka akaun saham. So banyak lagi tips dekat majalah Labu ni, dah kena baca lah. Majalah Labu ni pun boleh jadi sumber rujukan anda jugalah. Bagus juga eh. Ni dia ada bagi 7 tokoh pelabur bertaraf billionaire yang masih hidup. Lepas tu banyak lah dia cerita kena di saham patut syariah, tak patut syariah macam dia dekat platform. Yang penting buka akaun dulu. Okay, buka akaun mesti kena rajin baca buku dan rajin buka kat website ni. Baca dekat majalah Labu ni, kena banyak try tengok sini, banyak tips saham. Okay, so untuk beginner lah. Okay, so bila dah pandai nanti, try belajar technical analysis dan fundamental analysis, dan cari cara trading anda sendiri. Okay, buat setengah orang mungkin ada orang suka trading, ada orang suka investment. So lain-lain orang, lain-lain cara. Okay, so soalan apa lagi soalan? Okay, tak ada kot soalan. Okay, so macam mana nak minta untuk long term? Long term, okay, untuk macam ni lah. Kalau kita nak beli saham untuk long term, kita kena beli menggunakan kaedah fundamental analysis dan technical analysis. Okay, antara yang saya boleh share, kalau fundamental analysis tu, anda boleh guna kaedah Ken Slim. Ken Slim ni adalah cara Ken Slim ni, okay, dalam buku ni memang ada, dia ada cerita Ken Slim punya strategi lah, dipopularkan oleh William O'Neill. Okay, yang mana ni kita akan tengok current earning, lepas tu annual earning yang penting lah, lepas tu and tu new product, new development ataupun new CEO. Lepas tu Slim, S-L-I-M tu, dia ada cara dia lah yang tu menentukan cara. Kes ini bagus formula dia sebab dia gabungkan antara fundamental dan technical. So kalau kita follow formula tu, memang kita boleh belilah untuk saham untuk long term, insyaAllah. Ok, saya suka gunakan Slim formula lah. Ok, satu lagi, kalau nak cara yang simple, kita kena kenal pasti produk-produk dekat company mana ya, produk dia yang kita guna. Contoh macam yang selalu daily kita guna adalah Nestle. Tiap-tiap hari kita minum Mido. Ok, tiap-tiap hari kita minum Nescafe. So produk dia tu dah well known dah. So harga saham dia pun bila ramai orang guna, okay, bila ramai orang beli produk dia, bila ramai orang guna, so harga saham dia pun akan sentiasa naik. So kita kena cari company-company yang profitable. Okay, tu tips dia lah. Okay, mesti cari company yang bagus lah, fundamental yang bagus. Okay, tak boleh cari fundamental yang teruk. Okay, dari segi technical, kena beli counter yang uptrend. So itu tips dia lah, kena cari counter long term. Okay, okay, so malam ni saya rasa saya bukan nak cerita teknik Airbus lah ataupun tentang teknik analisis tu. So
saya just cerita macam ni intro anda nak mula berdagang saham. Okay. Okay, untuk watchlist ataupun kaunter kajian. Okay, so saya dah tengok tadi market hari ni dan esok insyaAllah mungkin agak lemah sikit lah, lemau sikit. So tak ada watchlist lah untuk malam ni dan esok. Okay, so kita tunggu masuk bulan 2. Awal bulan 2 insyaAllah market akan kembali aktif. Ni watchlist ni untuk trader-trader lah. Okay, bukan buy call eh. Kaunter untuk kita belajar, untuk kita kaji kajian sama-sama berdasarkan teknik analisis, bukan buy call. Okay, so tak ada watchlist lagi lah. So kalau nak tengok juga, tengoklah kaunter, kaunter apa eh yang best, AX. Saya masih nampak okay lagi. Johor Team tadi pun okay juga. Johor Team, okay, Johor Team tadi bagus juga. Lepas tu KGB ni, scene tu KGB okey lagi. Cuma sekarang ni dia tadi dia ada buat satu penurunan lah, satu penurunan yang agak banyak juga bagi saya. Cuma boleh party lagi lah, okay, bukan buy call ni, boleh buat kajian lagi counter ni. Okay, dia masih lagi uptrend lagi lah. Okay, so jangan beli pula. Okay, buat kajian dulu. Okay, dia bukan buy call. Okay, ni saya nak ajar macam mana nak buat analisis saham saja.